Ay, oye, ali nuske, ali ki iske. Pwede. Pwede tayo lang hanggang. Taka. Kailan na yun? Tusika. So, kan nak scan bila nak habis time yang model time yang mubah dia ada tu ada air. Loh ni banyak gini banyak lagi sih. Kerja apa kau ni, Piro? Film gini dah hidup lama kat atas. Masuk. Bet lecok.
para el niño. Ya está. Ahí ya. Me voy a ir a cortar. Ambil ni? Nepi. Nepi. Juga buka ni. Pendek. Gaji curi. Jom. Pergi belon dulu dulu. Baik. Baik. Kamera. Cak. Cak. Baik, nak mula.